Ada ruginya klik tombol subscribe guys. Pada gitulah kau. Bah tidur semacam gila. Penat guys. Okey, kita punya fork dah settle. Tunjuk sikit tadi. Kiri tak dah kena, kanan pun tak dah kena. Maknanya kita orang punya projek it's a wrap, brah. Kita dah siap hari. 7 hari ya. 7 hari. Bosku, mantap tak? Naya. Pening kepala. Naya. Tempat polish, aku nak tempat yang aku nak tambah stiker, aku nak polish menggunakan cutting polish. Macam biasa lah, video sebelum ni aku dah tunjuk kan. Lagi juga. Tak boleh buat apa lah. Yang ni mesin polish nak slowkan lagi tak boleh sebab itu adalah minimum speed dia. Kat permukaan ni aku nak tambah stiker lagi. Ni. Tempat ni tak tambah polish. Nak nampak rata, smooth, soft. Aku pakai cutting polish dengan spine dia sebab aku punya kulit limau tak teruk. Aku pun tak pandai sangat polish. Aku buat apa yang aku mampu je. Okey, basahkan spine. Kemudian tap. Jangan tekan sebab dia irritate. Tacap je. Okey, akan buat tempat-tempat tertentu je. Tempat yang tak tertentu tak payah tertentu sangat. Kita akan masuk part untuk tampal sentikar. Okey. So macam depan ni dia ada macam ni. Salah terbalik. Macam ni. Kau mana nak pakai stiker print. So dia akan jemput stiker macam ni. Dah pastikan kalau ada urut tak tercabut tu tekan ambil jemput. Itu tak lekat dah tu. Nak duk kat mana? Sini. Mana atas tu? Ya, belajar kau tampal dia dulu, dia boleh slam. So, air. tampal dia tak payah. Ambil kain. So, kain biru tu. So, tampal dia macam ni. Center. Tampal lah. Okay, tampal. Ni cara tampal stiker potong lah. Nanti korang pun dah tahu. Ramai lah yang terkenal dengan stiker potong sekarang ni. Tekan buka kain. Bagi semua lekat. So kau buka dia, kalau cara mudah dia tak nak bagi stiker lama terangkat, kau rapatkan dia macam ni, tarik macam ni. Nampak kau tekan dia. Jangan tarik macam ni. Ini belum tercabut tu, tekan macam ni. Baru stiker potong tak mudah tercabut daripada stiker. Ada yang tak tahu kot cara tu. Okey. Ayalah buka je lah dulu. Rapat sikit dengan dada. Sini. Tengok. Okey. Tunggu. Okey. Yes. Macam itulah cara. Sebenarnya memang tak sesuai pakai frame ni. Kat sini ada C70, sini ada C90. Kalau korang tengok engine, siapa yang kenal engine motor ni korang tahu kot kenapa ada dua jenis ni. Satu C70, satu C90. Nanti korang akan tahu. Okey. Siapa yang faham je faham kenapa ada dua C kat sini. Okey, pasang kat situ pula. Lap dulu. Bagi lincin. Kita pasang stiker besar dia bawah. Kita buat naik sikit. Dia tegaknya tak lawa pula. Kita tegakkan dia macam ni. Betul? Kalau kau nak ikut ni, takut tak muat. Tekan tengah. Faham? Faham.
Kalau boleh tekan tengah, bawa ke tepi. Tengah bawa ke tepi, tengah bawa ke tepi, ke tepi bawa ke tengah. Tekan, confirmkan dia. Pakai kain senang sikit dia. Tak ada mana belum. Yes. Settle. Dah settle lah kerja kita. No. Okay, sekarang ni masuk part untuk dekat perut tank. Pasal stiker tu, stiker Wisuku senang sikit. Dia dah ada curve. Kan body 125. Body 125 mana ada curve. Stiker dia. Stiker dia lurus macam tu. Kita je nak kena layan curve tu. Okay, settle. 7 day. Kenapa 7 day? Sebab kita orang punya motor ni 7 hari. Okay, settle Mesti korang sudah settle. Tak, salah. Ada satu lagi stiker special. Jap, aku pergi ambil. Apa stiker dia? Kita nantikan. Stiker special, chrome. Lepas tu aku ada edit. Aku buat sendiri stiker ni. Honda Moto Co Ltd, made by TylooRacing. Kalau original stiker dia made in Jepun. So aku tulis made by TylooRacing lah. Sebab ni hasil kerja aku. Walaupun motor ni motor Honda. Hahaha. Stiker chrome. Yes. Focus. Come. Getting close. Belanja sikit. Honda Moto Co Ltd by TylooRacing. Yes. Hai. Assalamualaikum. So, video kita dah settle untuk 7 hari punya workout. 7 hari punya teamwork. So terima kasih kepada semua kawan-kawan aku yang paling penting. Dia orang banyak bantu aku dalam projek ni. Video ni memang aku tahu keluar lambat. So aku minta maaf. By the way, memang aku nak ucap terima kasih kepada semua yang support, tolong aku. Daripada Syapik ataupun aku panggil dia cikgu sebab dia pernah jadi cikgu gitu, yang welding tu. Lepas tu pada Bob, pada Hot Seng, Angah dan juga siapa tu, Azhar. Lepas tu yang itulah yang banyak bantu aku. Semua mana yang terlibat dalam video aku tu, aku nak ucap semua terima kasih. So sekarang ni masa untuk aku edit video. Bukan, aku tak edit lagi video sini. Masa ni aku just nak transfer data daripada kamera, semua jenis kamera aku. Aku nak ucap terima kasih kat semua yang banyak support aku lah. Yang penting-penting, yang paling kuat lah kawan-kawan aku lah. Yang paling struggle hari ni. Lepas tu Syekh Ustaz Pro. Itu antara yang paling kuat lah. Sebabnya masa seminggu ni Ustaz Pro dengan hari ni tu cuti. So that's why aku pilih macam mana cakap, aku pilih minggu ni sebabnya dia orang cuti. Ustaz Pro tu dia pandai sikit pasal four stroke. Aku tu tak tahu. Kalau kau tengok aku banyak mencarut pasal four stroke, minta maaf lah ya. Aku tak minat. Tak tahu kenapa. Tak tahu, complicated bagi aku benda tu. So lepas ni time slap, aku nak transfer data. Aku akan buat time slap sampai habis bateri. Bye, terima kasih kerana sudah menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe.
like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.